Philo, Joel, Per, Mo. Okay, so that's your final answer. Okay, boleh ya? Okay, ini contoh pengiraan lah. Okay, okay, saya nak tunjukkan satu lagi contoh soalan berbentuk paper 2 punya soalan. Okay, so bila soalan temukan, jangan tinggal. Soalan-soalan macam ni senang nak jawab. Okay, so diagram shows an apparatus set up to determine the heat of precipitation of silver chloride. Okay, so apa pemendakan silver chloride? So similar dengan tadi yang kita buat tu. Okay, so ada 50 cm cube of 0.5 sodium chloride react dengan 50 cm cube of 0.5 silver nitrate, dia masukkan dalam plastic cup dan dia tengok perubahan suhu dia kat sini. Okay, so dia bagi kat kita the initial temperature of both solution, dan selepas kedua-duanya dicampur, kita ada the highest temperature kat sini, which is 30.5. Okay, so this is the important thing here lah. Okay, so tengok balik soalan. Ingat lagi, cikgu ada cerita tentang macam mana kita nak tulis. What is the meaning of heat of precipitation? So kita nak tulis the heat of precipitation for this particular experiment. Okay, so kita tahu siapa mendakkan dia kat sini. Okay, we are actually doing for heat of precipitation of silver chloride. Okay, so ingat balik tadi macam mana cikgu sebut. Okay, heat change, okay, ataupun perubahan haba. Heat change. Heat change. Okay, when 1 mole of siapa yang terhasil? Silver chloride, right? Okay, argentum chlorida. Chloride is formed. Okay, so kita ada, okay, so kita ada 1 mole of silver chloride. Okay, specifically for this question because the precipitate is silver chloride. Okay, boleh? Okay, I move this question B. Calculate heat release during the reaction. Okay, so similar tadi kita nak guna formula Q is equals to MC theta. Okay, so M dia apa tadi? Tengok balik soalan. Tengok balik soalan. Dia guna 50 cm cube and 50 cm cube. Okay, so the M should be what? 50 plus 50, the total, right? The mass of the solution times with 4.2. Nampak tak? Dia dah bagi kat sini, tak payah hafal. Okay, then times with theta. Theta is the perubahan suhu, peningkatan suhu. Okay, so you can see here daripada 27, dia naik ke 30.5. Okay, so kalau 30.5, kita nak cari macam mana, kita tolaklah 30.5 minus 27 dapat 27 dapat berapa? 3.5. Okay, so kira ni guna calculator, you will get 1470 joule. Okay, so that's one part. Dia tanya heat release. Okay, so Q equals to MC theta is the heat release. Okay, then move on. Soalan macam ni dia akan step by step. So kita follow je flow dia. Okay, so the next one dia tanya the number of mole of silver ions in silver nitrate and the number of ion of chloride ions in the solution. Okay, so kita nak cari guna formula tadi mole is equals to MV over 1000. Tapi cari yang untuk AG dulu. AG plus. Okay. AG plus. Kena, walaupun nilai dia sama, kita kena buat asing ya sebab ada dua markah dekat sini. Okay. So ini dapat berapa? 0.025. Okay. So untuk Cl negatif pula, and dia is MV over 1000. Okay, sama juga kan dua-dua. Kalau ingat balik kita tengok. Sekejap.
score pada soalan, dua-dua sama kan? Okay, 50 and 0.5. So, guna saja the same formula. And the same concentration, you will get 0.025. Okay, so ini satu markah, ini satu markah. Okay. Boleh? Okay, the number of mole of silver chloride. Okay, the number of mole silver chloride AgCl precipitate. Okay, so kita nak tahu precipitate ni berapa mole. Kalau ini 0.025 mole, ini 0.025 mole. So, you end up your product also. Okay, sebab 0.025 mole of Ag plus kan? Okay, react dengan bertindak balas dengan 0.025 mol Cl negatif, betul? Okay, to form 0.025 mol AgCl. Okay, boleh tak? Ini form 4 ada belajar kan? Kita tengok masa kita belajar chemical problem solving dalam chemical equation kan. Okay, kalau 1 mole yang ni, ini 1 mole, ini pun 1 mole. Kalau ini 10 mole, ini 10 mole, ini pun 10 mole. Okay, alright. Then last kali, okay, dia akan suruh kita cari heat of precipitation. Okay, which is delta H sama dengan Q over N. So, Q tadi berapa? 1470 bahagi dengan 0.025. Okay, so what did we get? 5880 joule -1. Okay, okay, so kena tukar kepada kilo. Bila nak tukar kepada kilo, barulah kita gerakkan 1, 2, 3. So your final answer is 58.8 kilojoule. Okay. Okay, ada sikit lagi bahagian B ni. Write the ionic equation for the reaction. Tadi Cikgu Yasmin ada cerita kan, apa yang dia akan tanya, ionic equation untuk precipitate tu saja. So kita tahu precipitate dia adalah silver chloride. So kita guna ion apa? Ag plus plus Cl negatif dapat AgCl. One mark sahaja. Okay. So, tulis macam ni, dah dapat 1 mark. Okay. And the last part is to draw the energy level diagram. Okay. Cikgu Yasmin pun dah terang tadi. So, kita buat je ikut. So, disebabkan ini adalah suhu dia meningkatkan. So, dia adalah exothermic. Okay. So, heat is being released. Okay. So, kita letakkan reactant dekat sini. AgCl plus Cl negative. And then we get our product here, AgCl, dan delta H tadi adalah negative 58.8 kilojoule per mole. Okay, so energy, tulis energy ya kat sini, energy. Okay, because this energy satu markah labeling, okay, and then your correct diagram ni naik turun dengan equation dia, this is 1 mark, and writing down the delta H is another mark to give you 3 marks. Okay, Cikgu Yasmin ada nak tambah apa-apa tak? Okay, aku nak tambah dari segi penulisan unit ni. Okay, so untuk penulisan unit, Cikgu Rina, I share my screen eh. Okay. Yeah. Okay, so bila kita tulis unit, kena hati-hati. Cikgu Rina tulis tadi J, lepas tu dia tulis mole negative 1. Okay, so ni betul. Okay, kalau tulis macam ni, sebab kadang-kadang cikgu rasa student ni kreatif. Okay, kreatif dan ada masa kita rasa macam okay, kita nak show off sikit. Ni tak boleh. Okay. So, tak boleh nak tulis panjang joule ni.
And then lagi satu, kena hati-hati bila tulis macam ni. Let's say kilojoule mole. Okay, negatif sahaja sebab kadang-kadang kita terlupa. Tulis macam ni, lepas tu buat macam nak dot. Kadang-kadang dot sebab tak lepas pen tu ataupun tak lepas pensel kan. Katalah kertas tu macam licin sikit, then you tak tulis. You macam dot dan nak tak tarik. You tarik pun tapi tak nampak. Okay. So, untuk avoid this mistake, okay, sebab kadang-kadang cikgu nampak bila kita mark, kita nampak macam ada kesan garis tapi tak ada apa-apa. Tak ada pen, tak ada ink kat situ. So, the safest is to write like this. Okay, KJ slash mole. Slash tu, bila dah biasakan diri ada slash, joule slash mole. Maknanya dah confirm mole ni ialah negative one lah. Okay, sebab dia bahagi kan. Okay, sebab konsep dia tadi ialah Q over mole. Okay, so biasakan diri untuk slash. Okay, tapi kalau pergi buat macam ni. Yeah? Kalau buat macam ni pula salah. Okay, so be careful. Be careful dengan unit yang kita gunakan. Sebab kadang-kadang unit tu menyebabkan markah hilang walaupun pengiraan semua betul. Okay. And tadi I think tak ada apa-apa kot Rina. I think sekat takat. So we can proceed with, is that the last one Rina? Yeah, that's the last one. Dan kita akan buat quizzes lah. Okay, so sekarang ni kita ada quizzes. So macam mana Rina nak show ke the quizzes? Yes, I show. Okay, so I'll stop presenting now. Cikgu Rina akan explain to you the rules and semua tu about the quizzes. Then you can play live. So ada 10 soalan, okay, dalam quizzes tersebut. And it is related to what we have been doing today. Okay. Okay, alright. For the quizzes today, cikgu harap you all faham lah apa yang kita dah terangkan. Okay, just to tengok. Kita buat pengukuhan sikit. Okay, saya dah copy link and the game pin code dekat the chat. Okay, then I will also share my screen. Okay, so please join now. Okay, please join now with the game code 402504-402-508. Okay, Cikgu Rina ada berapa orang so far? 100 kan? 100, 13, 14 still moving. Okay. So far dalam link ni kita ada 200 lebih tapi ada cikgu juga. So maybe kita tunggu dalam 5, no, maybe lah 3 minutes lagi. Now 11.06 kan? Yeah. 11.10 lah kita start the quiz. Now student sebenarnya tak perlu risau sebab once Cikgu Rina start the quiz pun, you still boleh enter juga. Betul. Okay, still boleh enter, still boleh buat. Yang watching from YouTube live pun boleh join juga. Yeah.
make sure you stand by your calculator also ya. Ada satu ada soalan pengiraan juga. Cikgu Yasmin, ada orang request nak topik redox lepas ni. Adibah binti Isa. Okay. Next class dengan JPN ni, kita pun tak sure bila. Tapi maybe I and Cikgu Rina boleh come up with redox lepas ni. Kita mungkin kira okay lah kan. Cuma kita tak touch on experiments ya, sebab experiments lain sikit, especially hidro combustion, neutralization, dia ada related lagi tu. Tak habis lagi ni sebab memang tak sempat lah. Huh? We're given 1 hour to finish, you know, like half a topic. So apa yang murid-murid dan cikgu tengok kat sini sebenarnya it's just half of the topic, because you know chemistry is experiment, experiment is chemistry. So we are short of explanation for the experiments actually here. But never mind, we can always top it up. Ain InshaAllah. Yeah, we'll try. We'll come up with our own YouTube channel lah kalau macam ni Arina. Okay. You can watch us on TV juga, okay, sebab kita ada our own show, the Drip Drop Chemistry dekat TV Pendidikan, TV OK. And I think 3 episod dah lepas. And the next one coming is rubber. So yeah, stay tuned. Thefna, I think you accidentally presenting. Yeah. Yeah, hentikan pembentangan Thefna. Then Rina, I think you can hijack it. You just press okay. Am I now presenting? Yeah, okay. Yeah. Now you are presenting. Yes. Okay, kita mula ya. Kita mula quizzes. Okay, ready semua? Okay, dah. I think okay lah. 11:10 dah 186. Okay, all the best everyone. It's just 10 questions. Wow, that's fun. Siapa leader? Rashidul? Rashidul is my boy. I hope so. Yeah, you don't know whether they're using their real name or not. Yeah, but Rashidul sounds very familiar. It's my boy, my top boy.
Okay, a lot of them are almost done. Mm-hmm. There's 202 players. Mm-mm. Ada hadiah ke pemenang Puan Anita? Sijil penyertaan sahaja, Cikgu Yasmin. Oh, okey. Okay. Tak apalah, anda semua juara di YouTube. YouTube dah okey ya? Ya, yeah, YouTube okey. I'm not on YouTube, it's fine. Ya. Yeah. Macam nak kena kena ada satu aja. Okay, yang dah siap nanti tunggu sekejap ya. Kita akan review balik question bersama dengan answer untuk kita nak tahu apa jawapan sebenar dan kenapa jawapan itu sebegitu ya. Okay, so far ada 224 players. 80% accuracy. I think most, kebanyakannya dah done lah. Okay, jangan give meeting yet ya. Sebab cikgu belum review lagi. Dekat we will stop at 11:20 ke? Boleh? Hmm, boleh boleh. We stop 11:20. Kelas seterusnya bila cikgu? Tu subjek apa tu? Chandra, chemistry ke atau biofizik? Puan Anita lah kena jawab. Nak chemistry kali siri kedua ya? Nanti kita tengoklah usahakan macam mana. Esok biologi ya? Masa yang sama, platform yang sama. Lusa, esok fizik, lusa baru biologi.
Okay. Ataupun boleh follow Cikgu Rina dengan Cikgu Min punya IG account dan Facebook account, sebab biasanya kalau kita orang ada apa-apa classes, kita akan update kat situ juga. Okay, so Cikgu Min punya IG is Raina Min, and my Facebook is Yasmin H. Amin. So if we have like, you know, other classes, we will update there. And then Cikgu Rina punya IG. Apa dia, Rina? Rina 772, small letter. Rina 772. Your FB? Razrina Rizwan. Razrina Rizwan. Like that, right? Yeah. Okay. Ya, yeah, betul. Okay. Fahamlah. Wijis, terima kasih. Thank Masa. You. Okay. Wah, ramai yang dapat, semua betul. Ada soalan ni untuk JPN, I think. Cikgu tak kena isi kehadiran ke kat Google Form? Oh, nanti ada, I think at the end kan ada link kepada Google Form. Last kali nanti, refleksi nanti dalam refleksi selepas sudah selesai. Sebab tu kena tunggu sampai habis ya. Untuk yang masuk, kalau ada kawan-kawan yang dah left the meeting, okay, minta dia orang masuk balik ataupun watch dekat YouTube, sebab kalau tak nanti tak dapatlah CJ kehadiran ya, sebab tak kehadiran dekat Google Form. Cikgu pun lupa nak ingatkan tadi. Okay. So kalau ada yang kenal kawan-kawan yang dah terkeluar tu, especially those watching in YouTube now, so please you know, masuk balik. Okay. Kalau tak nanti kita tak dapat the CJ ya, botanik. Okay, mana ada 11:20 I think. Maybe okay, yeah, so I end the game, ah. Huh? Yeah, you can end the game. All right. I'm ending the game. Okay, so I share the window. Cikgu Yasmin akan terangkan the quizzes, ya. Yeah? Okay, boleh nampak? Okay, it's coming up. Yep. Yeah, I can see it. All right. Okay, Cikgu Rina, boleh tunjuk the statistik tak? Boleh apa? The statistik dulu, tengok statistik jap. Oh, tadi. Okay. Okay, kita tengok statistik. Okay. Alright, pretty cool to see all the green ones. And a lot of green. Yeah, majority get 100%. Yeah, bagus. Alhamdulillah. Wow. Okay. Alright. Yang click the view full report tu kejap. Rina. Okay, what does it say? Okay, we have 73% of accuracy of 10 questions, 270 player attempt. Okay, so turun bawah lagi. Okay, alright. 3 attempt sometime, okay. Okay, maybe Rina boleh tekan yang the question tu. So from here, dia terus keluar yang answer kan? Okay. Alright. So the diagram here shows the reaction of tindak balas apa? Rina boleh tekan ke the question so that I can see the? It's actually in kat sini clear sikit. Ni. Okay, okay. Alright. So kat sini apa dia punya clue dia? Okay, kalau nak jawab soalan ni, so clue dia ialah it gets hot and then tengok temperature daripada 25 degree Celsius dia jadi 45 degree Celsius. So maknanya ada perubahan suhu meningkat ya. So if meningkat means exothermic reaction. Okay, this is very easy. Okay, next one, Rina. Okay. Okay, number two. Okay, the energy level diagram represents. Okay. Ini gambar rajah dia.
Okay, ni kalau tengok energy is being absorbed. So it's a clear cut question. Clear cut question maksudnya dah nampak ya secara tersurat. So it's endothermic reaction. Okay, tidak balas endothermic. Okay, next. Okay, question number 3 will be examples of exothermic reactions except photosynthesis. Okay, sebab di awal tadi cikgu dah tunjukkan. Okay, the examples of exothermic reaction, combustion, oxidation of metal, respiration, semua ni ialah exothermic kecuali photosynthesis endothermic. Okay, next one. Number 4. Okay, the following are examples of endothermic reaction except, okay, sebab ni ada kaitan dengan soalan yang pertama, tapi ni nampak macam tak ramai boleh jawab ya, respiration. Okay, so maybe, you know, the emphasis has to be placed more. Yeah, okay, on this part. Alright, so next one, Aina. Unattempted pun ada, okay. Number 5. Okay, number 5 ni, VCM cube of water is being cooled from 30 to 4 degrees Celsius. Okay, and then 54.6 kilojoule of heat is released. What is the volume of V? So VCM cube of ni air disejukkan daripada 30 darjah Celsius kepada 4 darjah Celsius dalam peti sejuk. So 54.6 kilojoule haba terbebas. Apakah isi padu V? Okay, so nak tunjuk calculation. So Rina, I present sekejap eh. Okay. Okay. Okay, so I'm going to do like a copy of this. Okay. So kita ada few information dekat sini. So bila kita tengok, information yang pertama ialah temperature. So maknanya ada theta. So thetanya is 30 degree Celsius ke 4 degree Celsius. So maknanya theta dia ialah 26 darjah Celsius. Okay. So V ni biasanya kita rujuk kepada M kan? Ingat tak tadi cikgu tunjuk? Okay. Dan 54.6 kilojoule of heat is released. So ini ialah Q. So sekarang ni dia bagi Q equals to MC theta. So Q dia dah bagi 54.6 kilojoule. So ni kita tukarkan ke joule. Okay, so 54,600 joule sama dengan M tak tahu. Okay, M tu ialah volume. Okay, C sebab ni air. So air sebenarnya penggunaan chemistry very easy. Semuanya tentang air. So 4.2. Okay, darab dengan theta 26 darjah Celsius. Okay. So kita gunalah calculator pink ni yang comel. Okay, tak adalah. Cikgu lawak je. And then to get M, so 54,600 divided by 4.2 times 26. Okay, so 54,600 bagi 4.2 times 26. So dapatlah jawapan dia 500. Tapi 500 ni bukan gram eh, 500 is CM cube. Okay. Alright. So, Cikgu Rina, boleh back to the question? Boleh. Okay. Boleh tengok ya? Alright, number 6. Okay, number 6. Okay, the reaction of calcium chloride and water in the hot pack. Cerita dia hot pack. So boleh cerita hot pack? Okay, so it has to release heat. Okay, ada juga yang terbabas release water. Okay. So it's not release water, it's release heat. Okay, ada juga yang cakap absorb heat. Okay, right, next. Okay, number 7. Cold pack is an example of endothermic reaction. Okay, bukan exo. Sebab dia cold pack sejuk. Okay, next. Okay, then number 8. Okay, number 8, diagram show the reaction diagram of. Diagram 8. Okay, diagram 8. Yeah, this is methane reacting with oxygen. So this is combustion.
dapat carbon dioxide and water. So it's combustion. Okay. Alright, next one, number 9. Do you like the chemistry question? 1% says no. Who is that? Okay, apalah. Alright. Okay, so orang ni memang tak tak apalah, tak kenal maka tak cinta kot. Okay. So would you like to learn with us, Cikgu Yasmin, Cikgu Rina again? Okay, so yeah, 89% of you says yes. Unattempted says 10%. Okay. So I think that's about it for today. So nanti siapa yang akan share ya the link kepada the feedback form tu? Kak Nita ke? Betul, saya akan share nanti. Kak Nita akan share ya. Okay. So untuk our class today, so cikgu nak wrap up sikit. So what we have learned today. Yeah, cikgu wrap up sikit. So what we have learned today is about thermochem. Tapi ingat, cerita thermochem ni tak habis lagi kat sini ya. Sebab you have learned how to differentiate between exo and endo reaction. Okay, and you tahu endo kita tak banyak put emphasize. Tapi untuk exo kita ada 4 reaction. The combustion, heat of neutralization, heat of precipitation, heat of displacement. Okay, and dalam 4 reaction ni kita ada 2 bahagian, 1 calculation, and calculation melibatkan you have to calculate Q equals to MC delta, you calculate mole, and then you calculate the delta H equals to Q per mole. Don't forget about the unit. Okay, cikgu ajar tadi bagaimana nak write the unit. And then you have the energy level diagram. Okay, energy level diagram, ingat. Okay, energy level diagram. And then baru ada topic related question. Okay, topic related questions macam chemical equation, redox equation, color changes. Okay, all those things. Yeah, Cikgu Rina dah explain tadi. Now, we're missing on one big part. Remember, chemistry is experiment, experiment is chemistry. Okay, so hari ni, topic hari ni sebenarnya tak habis. It's just about like probably 70%. Sebab cikgu tak terangkan dari segi macam mana nak reduce heat loss to the surrounding. Cikgu juga tak sempat nak ceritakan tentang what are the precautions that you need to take, okay, when you carry out the experiments. Cikgu juga tak sempat nak terangkan tentang the experiment itself. Macam mana nak conduct the experiment dan macam mana nak take the temperature reading dan sebagainya and all the precautions involved. Okay, so probably if we have like another session, if we have like another half an hour, then probably we can actually do that. But it's not enough for today. So jangan anggap yang hari ni, okay, I've studied thermochem and finish about it. So belum lagi, ya. Okay. So harap-harap semua dapat lah kalau tengok the video tadi. It looks good. Okay, so cikgu, kepada cikgu Rina, in case you need anything. And then after that, we'll call back to Rian, ya. Okay, cikgu Rina. Okay, lepas habis session ni, cikgu harap you all can go through SPM question, past year questions yang ada topik thermochemistry, try buat. Okay, when you do, you know, you are whatever that you have learned today, you dah grab ke belum, okay? So terus buat, then you can know soalan subjektif ataupun soalan essay, okay? Cuba buat, okay? So thank you very much for all those who are being online today. We really appreciate your effort to be with us today and thank you so much JPN Selangor for organizing this online class. Okay, back to Kak Anita lah. Okay, terima kasih. Tolong jangan left dulu ya student, murid-murid. Jangan left dulu ya kalau nanti tak dapat sijil. Okay, Alhamdulillah. Terima kasih cikgu-cikgu, Cikgu Razrina dan juga Cikgu Yasmin. Di atas perkongsian ilmu pada pagi ini ya. Di sini cikgu ingin mengingatkan semula tentang borang refleksi ya. Murid-murid sila tekan pautan yang terdapat di ruangan chat ya. Di situ ada dituliskan refleksi ya, borang refleksi. So pastikan murid-murid tadi ikuti setiap arahan yang terdapat di dalam Google Form tersebut dan letakkan alamat email yang tepat dan masih aktif. Ya,
kerana sijil penyertaan akan dihantar kepada alamat email yang telah di-type di situ. So please make sure betul di situ. Kalau silap, you all takkan dapat lah. Murid-murid takkan dapat lah sijil tu. Yeah. Kemudian cikgu akan berikan masa dalam 5 minit untuk murid-murid melengkapkan borang request tersebut. Yeah. So boleh isi dululah sebelum kita tutup. Isi hari ini juga. Yeah, sekarang. Cikgu bagi masa dalam 5 minit. Selain daripada di chat, cikgu akan tunjukkan juga ya di PowerPoint ini. Ya Allah. Ya. Cikgu, ya alamat email tu kena isi yang MOE benda ke atau personal pun boleh? Tak kisah. Personal boleh, MOE boleh, janji nanti boleh reprint. Okay, baik, good. Terima kasih. Okay, sama-sama. Mari go. Kami pihak JPN ingin meminta maaf ya kerana ada masalah teknikal tadi di YouTube. Tapi cikgu, don't worry, selepas ini kami akan uploadkan lah yang kami record lah recordingnya di situ ya. So nanti boleh ikuti semula pembelajaran dan pengajaran daripada cikgu Yasmin dan juga cikgu Razlina. Ya. Kak Anita, ada yang tanya cikgu ada isi ke? Isi je, boleh. Isi je, nak sijil ke? Boleh isi. Boleh isi. Dan buat notification. Pada dia tahu kita tengah live. Ingat. Okay, dengan ini cikgu ya mewakili semua warga unit sains dan matematik sektor pembelajaran JPN Selangor merakamkan berbanyak-banyak terima kasih kepada dua-dua cikgu hebat ini ya, iaitu cikgu Yasmin Nurul Amin dan juga cikgu Razina Rizwan. Semoga usaha kita yang kita buat ini akan mendatangkan kecemerlangan lah kepada murid-murid di Selangor ya. Terutamanya dalam mata pelajaran sains tulen. Okay, tidak lupa juga cikgu amat terima kasih kepada semua murid yang mengikuti kelas ini ya, yang dengan cikgu tengok sangat sabar dan berdisiplin ya. Cikgu doakan murid-murid semua akan terus berusaha dan mempersiapkan dirilah untuk menduduki SPM awal tahun 2021 nanti. Okay, so murid-murid sekian saja, murid boleh unmutekan mikrofon untuk mengucapkan terima kasih ya, dan berkenalan lah, tak kenal maka tak cinta kan, kepada cikgu Yasmin dan juga cikgu Razina atas PDP pada hari ini ya.
So terima kasih, dah jumpa lagi. Jangan lupa esok mata pelajaran fizik. Lusa mata pelajaran biologi. Okay, so murid-murid boleh unmute lah untuk ucapkan terima kasih kepada cikgu-cikgu dalam ni, Cikgu Nazlina dan juga Cikgu Yasmin. Silakan. Jangan takut, boleh unmute. Terima kasih cikgu. Thank you cikgu. Thank you cikgu. Terima kasih cikgu, saya faham. Welcome. Welcome. Alhamdulillah. Thank you, Asma. Sure. Can I take a bit of time? Yes, please.